hamba. Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Hai hamba. Assalamualaikum. Syukur Alhamdulillah kita jumpa kembali. Syukur Alhamdulillah. Ha, gitu. Alhamdulillah kita jumpa kembali dan sekian lama kita tak jumpa. Okey, macam biasa sebelum kita start video hari ni, hamba juga lupa tekan butang subscribe, like, komen dan share. Ha, gitu. Masa dah sampai. Jom kita unboxing. Kali ni Hana restock lagi scaled whitening. Jom kita unboxing sama-sama. Sini kita ada body scrub. Okay, body scrub yang pertama. Yang kedua kita ada shower scrub. Ha, apa tengok biji-biji dalam tu. Okay, lepas tu dia ada lotion. Okay, lotion ni paling Hana suka. Kalau apa nak tahu, Romansa. Okay, Romansa ni memang wangi gila bos. Sebab itulah kita wajib repeat. Setiap bulan kita wajib repeat tau. So, inilah antara item yang Hana repeat untuk bulan ni. Okay, hamba, hari ni Hana nak share lagi dengan hamba iaitu produk Scaled Whitening. Okay, hamba pun tahu, kalau hamba follow Hana dah lama, mesti hamba tahu Hana memang setia dengan Scaled Whitening. Setiap bulan Hana wajib repeat, tambah-tambah kalau dia buat sale. Ha, pasal apa? Kalau buat sale tak beli tu kata memang tak sah. Sebab apa? Harga murah kan? Mestinya lah kena beli. Walaupun tak habis pun tetap kena beli kalau dia buat sale. Okay? Tapi tiap-tiap bulan mesti kena repeat. Ha, sebab apa? Yang ni lah. Kawan setia Hana setiap mandi. Ah, setiap mandi gitu. So, jom Hana ceritakan sikit apa ini Scaled Whitening yang Hana suka sangat tu kan? Hana nak share dengan hampa tentang Scaled Whitening. Okay, Scaled Whitening ni dia ada tiga produk yang Hana selalu repeat, yang selalu Hana guna dan hari-hari Hana guna, iaitu yang pertama body scrub. Yang ni paling Hana suka body scrub ni. Okey, kalau nak tahu body scrub ni dia ada tiga flavor. Okey, so Hana letakkan di tepi ni ataupun tepi ni, apa boleh tengok detail dia. Okey, dia ada tiga flavor. Okey, untuk body scrub ni, body scrub ni hampa boleh pakai seminggu sekali atau dua kali. Hampa tak payah guna banyak-banyak. Okey, seminggu sekali atau dua kali untuk body scrub ni. Okey, body scrub ni macam Hana cakap tadi, dia ada tiga flavor. Okey, tiga flavor. So tiga-tiga flavor ni semua wangi-wangi. Ha, kalau hampa nak tahu. Okey, mai Hana nak tengok sikit texture dia. Okay, dalam dia macam mana. Okay, okay, dia main macam ni. Okay, ni sebab baru sampai Hana unboxing sama-sama dengan hampa dah kan. So dalam dia macam ni. Okay, dalam dia macam ni. Hampa jangan risau lah. Kalau hampa kita risau, eh jauhnya nak main post ke Malaysia, tak ada masalah. Sebab apa kita tak ada masalah? Sebab dari Indonesia nak main ke Malaysia, dia tak akan tumpah, tak akan apa. Hampa tengok dia red macam mana. Okay, dia red macam dalam dia macam ni. Okay, warna putih macam ni. Okay, dia macam berpasir tau. Berpasir. Okay, berpasir ataupun berpasir. Okay, dia berpasir. Tapi kalau kita tenis dekat tangan kita pun tak sakit, kat kulit kita tak sakit. Okay, haa, so wangi dia tak boleh bawa bincang. Memang wangi gila. Sebab itulah Hana, orang apa, kawan setia Hana setiap mandi. Ha, setiap mandi setiap hari. Ha, memang wajib lah. Okay, macam scrub ni kita tak perlu guna seminggu dua tiga kali tak. Okay, seminggu sekali atau dua kali pun dah cukup untuk body scrub ni. Okay, yang bestnya dia punya wangi tu tak boleh tahan. Memang wangi gila. Hampa macam kita pakai perfume tu wangi dia. Okay, so dia ada tiga flavor. So hampa boleh pilih nak yang mana. Okay, kalau boleh tu hampa beli tiga-tiga flavor. Okay, besok pakai ni, lusa pakai ni, tukar-tukar. Ha, cantik. Okay, ni untuk body scrub. Kita tengok item seterusnya. Kita pakai body scrub kan. Body scrub kita wajib lah nak shampoo badan pula kan. Kita gunalah shower scrub. Ya, ni wangian dia tu, ya Allah, melekat weh, melekat. Okay, so untuk shower scrub ni dia 300 ml. Okay, dia ada vitamin E. Okay, dan juga dia halal tau. Okay, sebelum buka, okay kita buka. Kita gigit terus hampa weh. So, so hampa tak payah risau. Kalau dia post dari sana pun hampa tengok, selamat dia direct macam mana hampa tengok. Selamat dia tak akan tumpah. Okay, so dalam ni hampa nampak macam bubble. Okay, hampa nampak macam bubble. Betul tak? Bukan macam bubble kan. So bubble ni, yang ni ialah scrub. Scrub. Okay, wangi. Okay, dia macam tu. Nampak dia macam tu. Dia macam tu. Okay, dia ada macam biji-biji. Tapi biji-biji tu tak sakit. Okay, wangi sangat. Wangi. Okay, so ini untuk body ataupun shower scrub. Okay, shower scrub ni, okay, shower scrub ni hampa boleh pilih ada 7 flavor. Okay, haa, so
Semua flavor wangi lah. Tapi kalau hampa nak yang lain pada yang lain, hampa boleh ambil yang kopi. Kopi pun macam ni bau. Walaupun dia bau-bau for kopi, dia macam oh harum dia tu macam lain tau. Oh, dia berasa tenang. Ha, gitu. Okay. Okay. Kita tengok item seterusnya. Seterusnya ini yang paling Hana suka. Okay. Inilah body lotion dari Scarlet Whitening. Kalau hampa tak, inilah favorite Hana. Okay. Untuk lotion pula. Saya nak tengok lotion ada 5 flavor. Okey, ada 5 flavor. Hana senaraikan kat sini. Hampa boleh tengok. Okey. Ha, untuk lotion ada 5 flavor. So hampa boleh dapatkan semua. Boleh dikatakan semua. Bukan nak katalah dari sour scrub, dari scrub kan, body scrub, dari lotion, tiga-tiga produk dia ni semua wangi-wangi. Okey, tak boleh dipilih, semua wangi. So, kalau hampa nak try, hampa wajib try. Okey, sebab apa tau? Sebab kalau sekali hampa guna, hampa mesti jatuh hati. Gitu. Okay, ni ialah body scrub. Okay, body scrub ni pasal apa Hana suka. Okay, macam Hana cakap, apa tak payah risau. Kalau dia post, apa tengok dia punya packaging macam mana, dia wrap macam mana. Ha, selamat punya, tak akan tumpah. Okay. Ha, dan walaupun dia main dari negara lain, masuk ke Malaysia, tapi hampa jangan risau. Okay. Okay. Untuk body lotion. Untuk body lotion, dia ada 300ml. Okay. Macam Hana cakap ni lah, hampa Hana tunjuk. Dia boleh buka, hampa tengok. Okay. Okay, dia tak ada yang haiwan macam nak masuk lemak haiwan ke apa kan untuk produk dalam produk ni. Tak ada. Okay, dia halal. Ada cok halal di sini. Okay. Yang ni untuk macam pengesahan macam apa tu? Macam KKM lah. Okay, macam KKM. KKM tu macam kat Malaysia KKM kan. Dekat Indonesia macam tu lah. Dia ada dua apa label dia pun lah. Okay. Jangan risau. Okay, dia ada yang bestnya pasal body lotion ni. Dia ada vitamin E. Okay. Dan hampa kalau tak detail, hampa boleh scan dekat sini pun ada scan. Okay. So, pasal bestnya pasal apa orang panggil body lotion ni, dia berbau dia melekat. Nampak tak? Tahan lama. Okay, dia boleh melembabkan kulit kita. Yang bestnya dia boleh memutihkan kulit kita juga tau. Apa? Ha, yang best tu sama kulit hitam macam aku ni. Okay, dia berbau panggil putih. Ha, gitu. Okay, okay. Lagi satu lah nak beritahu kat apa. Selalunya kita ni nak pergi travel, nak pergi sana, nak pergi sini, nak bawa lotion. Tapi kita takut tertumpah. Yang ni hampa tak payah takut. Sebab apa hampa tak payah takut? Dia dah bagi lock siap dekat hampa. Ha, gitu. Ha, ni lock dia. Okay, bila kita tak mahu pakai, kita lock balik. So, bila kita lock balik, so, dia tak akan tik-tik-tik. Gitu. Okay. Okay, Mak Hana nak tunjukkan apa. Ni tekstil dia. Okay. Memang lembut. Dia likat pula tu tau. Apa tengok ah. Ha, dia lembut. Nampak tak? Lembut. Nampak lembut. Nampak tekstil dia pun nampak lembut lepas tu. Tak payah kata lah macam kita ni tak payah pakai perfume lah, pakai lotion dah. Pakai lotion pun dah berbau macam kita pakai lotion, pakai perfume kan boy. Ha, memang wangi gila. Okay. Memang wangi gila. Sebab itulah yang ni jadi produk setia Hana. Ha, sejak Hana dah kenal Scarlet Whitening ni kan, memang Hana dah setia lah dengan dia. Membayangkan dah setahun dah guna dia. Ha, tambah-tambah kalau dia buat promotion, ha, apa lagi nak serbu? Ada lagi ke? Tak ada dah ke? Aku tetap beli. Ha, macam tu, okey? Ha, okey, dia boleh melembabkan kulit kita sama. Okey. So kalau hampa nak dapatkan produk dari Scarlet Whitening ni, hampa boleh klik link di bawah. Hana dah sediakan link dekat bawah. Hampa boleh pergi kat IG dia terus, hampa boleh tengok. Cuci-cuci mata dulu. Ha, so kalau dah berkenan terus order tau. Tapi kalau ada sale, hampa wajib beli tau. Ha, okey. So hampa boleh klik the link kat bawah tu dan hampa terus masuk dalam IG depa, okey. Hana macam ni lah, hampa setiap bulan wajib repeat. Ha, wajib repeat. Yalah, ada kawan setia kita, kawan setia mandi kita kan. So, kita setiap bulan kena repeat, okey. Hana ingat hampa sekali lagi, kalau hampa dah start guna, hampa mesti jatuh hati, okey. Tapi pastikan setiap bulan kalau ada sale, hampa wajib beli lebih. Okey? Haa, sebab apa? Hana kalau kadang ni, kan tak sampai sebulan dah habis. Sebab benda best ni, kita ni cepat habis, cepat guna. Haa, macam gitu. Okey apa? Ini sahaja yang Hana nak share dengan hampa untuk hari ni. Thank you yang mana dah view video ni sampai habis. Okey? Hampa teracun dah. Kadang teracun, cepat-cepat pergi beli. Okey? Okey? Pilih je hampa nak flavor apa. Okey? Dia ada banyak flavor untuk apa tu? Body scrub ni dia ada 3 flavor. Okay. Untuk
Apa tu, shower scrub ni dia ada 7 flavor, banyak kan? Dan untuk lotion ni dia ada 5 flavor. So hampa boleh pilihlah hampa suka wangian yang mana. Okay, macam Hana tak hidup kata lah, semua wangian aku suka, semua flavor aku suka. Ha gitu, sebab apa? Sebab wangi. Kalau tak wangi, takkanlah aku nak share dengan hampa semua kan? Ha gitu. So apa tu lagi, klik-klik kat bawah okay untuk masuk order. Jangan lupa lepas hampa beli tu, jangan lupa tag-tag lah Hana tau. Kita bolehlah share-share. Okay, hampa. Okeylah hampa, sampai sini je lah untuk video untuk hari ni. Terima kasih hampa yang mana dah like, dah share, dah subscribe itu. Thank you sangat-sangat tau. Nanti kita jumpa lagi dengan video seterusnya. Okay, jangan lupa tau.